mengaku bahawa apabila saya meninggalkan isteri saya Nur Fatihah binti Abdul Syukur, nombor kad pengenalan 89092005576 selama tempoh 4 bulan hijrah berterusan dengan sengaja tanpa nafkah, atau saya hilang kepada tempat yang tiada diketahui akan hidup atau matinya saya, atau saya telah menyebabkan kecederaan kepada tubuh badannya dan dia kemudian membuat pengaduan kepada mahkamah syariah dan mahkamah selepas siasatan yang wajar mendapati ianya benar, maka jatuhlah atasnya talak, satu talak. Siapa yang cakap? Baik, saya terangkan di sini. Dapat takdir.